Cerita Embas untuk malam ni, kita ada pelakon Rosita Cik Wan. Kisahnya mengenai puteri kecil beliau iaitu Aisyah. Untuk bulan Ramadan ni, kita tengok dah mula bertudung. Sebagai ibu, jom kita dengar apa Rosita Cik Wan boleh katakan. Okey, Aisyah sekolah agama. Bila dia sekolah agama, dia diajar dan dia pun kena praktik. Tapi saya bagi pilihan dekat dia selama mana sampai dia balik. Tapi dia kata, Mami, sepanjang Ramadan ni dia nak pakai tudung. Tapi acara dia pakai tudung bukan sono-sono. Hari ni nak pakai, nak pilih-pilih Ramadan, besok tak nak pilih-pilih. So, I bagi kebebasan. Tapi dia tahu kenapa perlu bertudung. Kadang-kadang dia pun remind kita, Mami kena pakai hand sock. Mami. Tu nampak Jabra. I rasa kadang-kadang zaman sekarang kena orang kata tanam dalam-dalam agama, keagamaan dalam diri tu. Sekarang macam-macam boleh jadi. Segala macam gadget. Kalau you tergelincang sikit, macam-macam boleh jadi.